Okay, kita dah cover basic of apa hukum sine, petua sinus. Kita akan bergerak. Sebelum kita pergi ke petua cosinus pula, kita nak tengok beberapa contoh yang lain lah. Dan juga sedikit latihan. Okay. Kita tengok contoh 6. Saya nak copy sekejap. Masuk kat sini sekejap ya. Okey. Aizan dan Christine berdiri menggadak sebatang tiang. Okey, seperti dalam rajah. Sudut dongak puncak bendera dari Aizan ialah 36 degree. Okey, itu sudut dongak. Saya buat gambar rajah lah untuk memudahkan. Okay, lebih kurang macam ni lah, lebih kurang. Mana dia? Outline ke? Feel, no feel. Alright. Okay, begini ya. Aizan ada kat sini, saya tulis dengan A. Dan Christine kat sini. Okay, sudut dongak dia kata apa? Sudut dongak dia kata 36. 36 darjah. So benderanya dekat dekat sini sampai eh. Alright. Dan ini 90 darjah. Okey, puncak sudut dongak bendera dari Christine pula 50 darjah. So sini 50 darjah. Okey. Badrul berdiri di sebelah kiri tiang bendera dan sudut dongak puncak bendera darinya adalah sama dengan Christine. Okey, Badrul duduk duduk sini. B, Badrul. Puncak dong, sudut dongak dia sama dengan Christine. So kalau kita lukis sini maknanya 50 darjah juga dekat sini. Okey. Okey, jarak di antara Aizam dan Christine, Aizam dan Christine ialah 35 meter. Ha. Cari jarak di antara Aizam dengan Badrul. Ha, jika tinggi bagi mereka adalah sama. Okey. Alright. Tinggi dia orang sama. Bermakna kerudukan mereka macam inilah. Okey. Ha, kepala dia orang kat situ eh. Alright. Okey. Dia nak cari jarak di antara Aizan dan Badrul kat sini. Ini kita nak tahu. Jadi kita tengok balik petua yang kita tahu. Petua sinus. Rumus sinus. Iaitu A plus sin A sama dengan B per sin B. Ataupun sama dengan C per sin C. Sin C. Jadi macam mana kita nak guna petua sin ni untuk menyelesaikan masalah ni? Okey. Okey. Kita tahu 35 meter ni saja jarak di antara Aizan dan Christine. Itu saja yang bagi tahu dan juga sudut dongak masing-masing. Macam mana? Macam mana kita nak guna informasi yang ada tu untuk cari jarak ni? Ha, itu dia punya persoalan dia. So, cuba kita fikirkan dulu macam mana kita nak buat. Ha. Kita ada petua sinus saja kat sini yang boleh membantu kita sekarang. Alright. So, macam mana? Ini bukan latihan, ini contoh lagi eh. Kita kalau kita tengok ni betul-betul, kita mungkin nak cari jarak antara, sebelum kita dapat jarak antara
Aidan dan Badrul, kita cari jarak antara Badrul dan Christine. Antara Badrul Christine ataupun separuh daripadanya. Separuh daripadanya. Kat sini dan kat sini. Disebabkan sudut dongak dia sama, bermakna diorang tinggi ketinggian sama semua, sudut dongak sama, bermakna jarak dia antara Christine dan bendera dan Badrul dengan bendera tentulah sama. Ha, boleh absorb tak tu? Boleh. Okey. Katakanlah kita panggil bucu ini sebagai D. Kita ada aidan A, B dan C. Saya padamkan dulu gambar orang ni, dia kacau. Okey. Dan bucu ini saya panggil dia sebagai D. Alright. Kita cuba tengok sekejap ya. Okey, jarak ini pun kita tak tahu, jarak ini tak tahu, jarak ini pun tak tahu. Kita tahu 35 ini saja. Cuba ni, cuba tengok sekejap. Apa yang boleh kita buat? Di bawah ni Yandi. Yandi kita bubuh D, kita bubuh D kat sini. Kita bubuh E kat sini. A, okey, A D C. Alright. Tak apalah. Bila kita tengok bila kita tengok segitiga macam ni, macam-macam kita boleh buat eh. Kita boleh cari, kita tengok informasi yang diberi. Informasi yang diberi ialah 35. Kita tahu jarak, kita tahu sudut 36, kita tahu 50. Kita boleh cari yang first and foremost, yang immediately yang saya boleh nampak, yang ini. Mungkin, mungkin dia akan memberi sedikit maklumat. Okay. Selain daripada itu, kita boleh cari jarak. Jarak ini kita boleh cari, jarak ini boleh cari. Saya tak pasti lagi apa informasi yang apa informasi yang boleh diberi. Selalunya bila kita nak selesaikan masalah matematik macam ni dulu, kita kadang-kadang kita tak tahu immediately macam mana nak buat. Tapi kita tengok dulu masalah ni, kita cuba digest apa informasi yang ada, kita tengok apa maklumat yang kita boleh dapat immediately. Maklumat yang yang kita boleh dapat immediately apa dia? Yang immediately sekali ialah sudut tu. Sudut apa? Sudut ADC. Itu boleh dapat immediately. Apa dia? Sebab segitiga totally 180. Yes. 180 tolak 33 tolak 36 tolak 50. Itu immediately. Kita, saya buat masa ni tak tahu lagi apa apa maklumat ataupun apa benefitnya lagi tau. Buat masa ni kita tak tahu lagi. Okay, kita cari dulu sudut dia. So 150 tolak jadi berapa? Calculator. Dapat 94. Dapat 94 eh? Okey, saya tak cari. Okey, 94. Okey, maklumat itu berguna tak? Berguna. 94 darjah. Apa yang boleh kita buat daripada situ? Kita cari sudut, cari panjang. Okey, kita DC. boleh cari panjang DC, betul? Panjang DC boleh, cari AD pun boleh. Sama ada itu bermanfaat ke tak? Itu kita tak sure lagi. Okey, ada macam-macam lagi kita boleh buat. Selain daripada itu, kalau kita dah dapat panjang AD dan DC, kita pun boleh cari panjang BD. Kat sini pun boleh cari juga. Okey. Tak apa, kita cari dulu panjang AD dan BC. AD dan BC. Kemungkinan dia akan beri sedikit maklumat. Okey, AD apa? AD per sin 50.
kita guna formula tu, sinus tu bersamaan dengan AC sin 94. Okey. AC kita tahu 35. Jadi AC ialah kita letak saja 35 kat sini. 35 meter. Jadi AD ialah apa? 35 darab dengan sin 50 darjah per sin 94 darjah. Kita boleh dapat nilai AD. Okey, macam mana? 35 darab sin 50 bagi sin 94. 26.87. Ha, 26.88 kita benarkan ya. 26.88. 26.88 meter. Itu AD. Maklumat terguna ke tak? Maybe or maybe not. Kita cuba cari DC tengok. Mungkin DC, saya nampak macam AD ni macam tak berapa nak berguna sangat. Mungkin DC berguna. Tengok DC pula eh. DC per sin. Oh, by the way, ini kita boleh guna juga terus kat sini kan. Sama dengan, ini mesti sama dengan DC ataupun CD per sin 36. 36 darjah. Sebab kalau kita guna formula ni, tentulah kesemuanya pun sama. So CD apa? CD adalah bersamaan dengan 35 sin 36 darjah per sin 94 darjah. Okay. Will this information be useful? Kita tengok. 35 darab sin 36 bagi sin 94. 20.62 meter. Okey. Ini 20.62 meter, yang ini pula 26.88 meter. So apa gunanya informasi tu? Apa gunanya informasi tu? Kalaulah DC 20.62, BD pun 20.62, betul tak? 20.62 meter juga panjang BD ni. Itu sebab dia punya sudut dongak sama. Sebab sudut dongak dia sama. So, kita boleh cari panjang BC. Jadi kita dah tahu BD. Kita boleh cari BC. BC. BC boleh cari ataupun ya, BC boleh cari. BC boleh cari senang. Okey, BC macam mana? Macam mana nak cari BC? AB boleh. AB pun boleh cari. Betul. Mana satu kita nak cari? Lebih senang kita cari AB terus. Sebab apa? Kita tahu dah itu 94. Oops, terdelete pula dah. Saya lukis balik garis ni. Kita tentulah tahu dua-dua sudut ni kan. Yang ini 90. Yang ini sudah tentulah 40. Yang ini pun 40 kan. Kan? Jadi sudut ADB adalah sama dengan 14. 94 tolak 40 tolak 40 darjah, iaitu berapa tadi? 14 darjah. Kalau tahu ini 14 darjah dah mudah dah. Kan? Yang ini pun kita tahu. Yang ini berapa? Sudut 130. ABD adalah bersamaan dengan 130. 180 tolak 50, iaitu 130 darjah. Jadi kita boleh guna dah AB. Kita nak cari AB kan? AB per sin 14 darjah. 14 darjah bersamaan dengan 26.85
per sin 25. 28.85, 26.88, sorry, 26.88. 26.88. Tapi ni kita dah bundarkan tau. Tak elok dah. Ni 26.88 kat sini. Sin 130. 130 darjah. Ataupun AB bersama dengan 26.88 sin 14 darjah per sin 130 darjah. Yes. Okey. Saya tak minat sangat guna nombor yang dibundarkan ni. Jadi saya nak dapatkan semula nilai yang sebenar dia, yang tak bundar. AB. Saya dapatkan balik ya, 35 darab sin 50 sin 94. Bagi sin 94. Okey. Good. Yes, darab sin 14. Very good. Bagi sin 130. Jadi dapatlah 8.88. Jadi dapatlah 8.488 meter. Okey, dia punya work, dia punya cara dia panjang panjang. Mungkin boleh buat silap, mungkin agak mengelirukan. Kalau ada silap sikit saja, kita dah pastinya dapat jawapan yang tak betul. Kalau kita tadi kita tak kita pilih untuk tidak membundarkan nombor ni tadi kan. Sebab kita kira balik kan, kita kira balik guna formula ni tadi. Cuba kalau kita tak bundarkan, kita dapat jawapan berapa? Saja nak check 26.8. Kalau kita bundarkan saja, sin 14 bagi sin 130, dapat jawapan macam mana? Dapat 8.489. Lebih kuranglah jawapan dia. Tak jauh banyak sangat beza dia. Okay, so contoh ni boleh ikut tak? Boleh. Boleh kan? Alright, good. Kita nak tengok ada latihan lepas ni rasanya. Alright, latihan. Saya tak mahu buat dua-dua sekali. Saya ambil kita cuba buat nombor 2. Okey, nombor 2 sini. Megat cuba buat kat sana Okey. Okey, buat sekarang Sebentar saya copy soalan ni. Tengok soalan, jangan panik dulu. Tengok soalan tu, cuba kumpulkan semua informasi yang ada. Pokok P ke pokok Q dan pokok R seberang sungai Petiran Raja. Jarak antara pokok Q dan pokok R, Q dan R 80. Sudut terbentuk antara pokok Q dan pokok R. Sudut yang terbentuk antara pokok Q dengan pokok RDP adalah 50. Cari nilai X. Oh, ini straightforward ni nampaknya. Nampak macam straightforward je. Cikgu, yang sudut 50 tu P. P ya, P. Dia kata sudut antara pokok Q dengan pokok R DP. Jadi sudut P lah 50. Ini macam straightforward lah. Dia hanya tukarkan dalam tu word problem saja. Dia suruh cari jarak PQ. Dia suruh cari jarak PQ, betul, X lah. X.
lukis gambar rajah dululah, senang cerita. Ini X. Ini yang 50 tu. Ini straightforward eh. Macam tak apa-apa nak mencabar sangat. Tak apa, buat dulu. Kita tengok soalan satu ni mencabar tak. Penyiram air di tengah-tengah kawasan tanaman. Sudut yang terbentuk dengan antara pilih dengan kedudukan penyiram itu. Nombor satu pun straightforward juga, hanya soalan dia susah sikit nak faham. Tak apalah, kita buat nombor dua saja, cukuplah. Kita buat nombor dua cukup. Ini straightforward je. Betul ke trip lewat ni? Di arah. Ha, straightforward. Bukanlah straightforward sangat, dia ada dua step lah nampak dia. Kena cari R dulu ni. Kena cari R ya. Ya, mungkin ataupun cari Q dulu. Q dulu. Cari Q lagi mudah. Sebab bila tahu Q, dah tentu kita tahu R. Sebab kita tahu ini 50. Ini two step solution. Kalau tengok saya congak dia, memang two step solution lah ni. Dua kali kita guna petua sinus. A per sin A bersama dengan B per sin B bersama dengan C per sin C. Alhamdulillah. Dapat sudut Q tak? Dengan R. Tengah. Alright.
Oh, satu eh. Ha, saya risau satu benda pula. Lukisan saya ni mungkin mengelirukan sikit sebab saya tunjuk ni sebagai sudut cakar tau. Ada kemungkinan dia bukan sudut cakar tau. Ada kemungkinan dia sudut tirus. Ha, jadi cuba tak terkeliru dekat situ. Cuba cari jawapannya dulu. Tengok. Risau kalau kod ada ambiguiti kat situ. Kemungkinan ada ambiguiti, ada kemungkinan. Mungkin untuk tidak mengelirukan, saya buat lain lah gambar rajah. Buat lain lah. Ini delete. Ui, 1 meter punya dah panjang. Alright. Macam mana? Dah nak sikit lagi. Alright, good. Tadi tadi saya buat saya lukis. Ada kesilapan. Saya patut harap tapi saya terbagi kat orang-orang. Okey, tak apalah kita kita ni, saya kita go through apa tu sama-sama eh. Okey. Masalah macam ni dia dia sebenarnya challenging tau. Masalah ni mencabar. Benda, perkara pertama sekali yang kita kena settle nak menerjemahkan soalan ni.
Itu perkara yang pertama sekali. Ya. Nasib baik dia ada gambar rajah. Jadi kita boleh, jadi kita punya apa bantuan untuk kita memahami. Ha. Jadi apabila kita nampak soalan begini, perkara pertama sekali kita nak lukis gambar rajah seperti ini supaya memudahkan sedikit apa tu kita punya pemahaman soalan tu. Okey. Kita tengok baca soalan dia. Sekumpulan ahli pengakap mengadakan aktiviti merentas sungai. Okey, dia ada pokok PQ dan PQ dan R. Dan dia beritahu jarak Q dan R adalah 80 meter antara Q dan R, 80 meter. Okey, kita note down. Kemudian sudut terbentuk antara pokok Q. Wah, ni yang paling susah ni. Tadi tu tadi pun Megat tanya. Sudut yang terbentuk di antara pokok Q dengan pokok R DP ialah 50. Bermakna inilah sudut 50 tu. Dia suruh cari nilai X. Okey. Dia sangat-sangat confusing kadang-kadang tu. Jadi kita lukislah segitiga yang sebegini, memudahkan kita. Dan kita mark ke semua fakta yang dah diberi. Fakta yang diberi apa dia? Iaitu jarak Q dan R adalah 80. Dan PR 100. Dan sudut ini 50. Ha, itu kita lukis gambar rajah. Kita bagitahu juga, kita note down juga, ini yang kita nak cari. Kalaulah kita susunkan informasi ini dalam bentuk petua sin, petua sinus ni, kita akan dapat rantaian yang sebegini. X per sin R. Sudut R pun kita tak tahu. Iaitu bersamaan dengan apa lagi? 100 per sin Q. Q pun kita tak tahu. Adalah bersamaan dengan 80 per sin 50. Dalam kesemua ni, ini saja yang kita boleh cari. So kalau kita nak, kalaulah kita nak pair up, kalaulah kita tulis begini kan, X per sin R adalah bersamaan dengan 80 per sin 50. Kita tak mungkin boleh dapat nilai X. Sebab apa? Sebab nilai R kita tak tahu. Kita tak tahu nilai R. Jadi kita tak boleh cari nilai X. Sebab ada dua unknown. Kita ada dua nilai yang kita tidak ketahui. Kita nak tinggalkan satu saja. So, kita tinggalkan sekejap bahagian yang ini. Apa yang kita ambil? Kita ambil informasi Q. Yang Q tu. Ha, kita ambil kat sini dulu. Kita tinggalkan sekejap X per sin R ni. So, kita dapat apa? Saya nak apa tu, nak buat cepat sikit. Sin Q adalah bersamaan dengan 100 sin 50 per 80. Boleh ikut dah ni? Boleh. Okey, saya terbalikkan dia. Saya terbalik sebab saya nak cepat. Saya nak bagi cepat. Okey. Jadi Q adalah arcsin kepada nilai ini. Okey. Saya boleh cari nilai Q sekarang ni dah sebenarnya. Okey. Tapi saya tak mau sebab nanti saya akan dapat satu nilai yang saya akan bundarkan. Saya tak mau. Itu saya punya habit . Okey, tapi kalau Megat nak simple, carilah nilainya. Tak apalah, kita cari nilai dah. Kita carikan nilai dia guna kalkulator. Mana kalkulator saya ni dia? 100 darab sin 50 bagi 80. Okey. Kemudian arcsin dapat 73.25. 73.25. 73.25 darjah. Kita terpaksa bundarkan sebab dia punya jawapan dia terlalu panjang. Bundar tu yang saya tak happy sangat. Okey, tapi tak apa. Okey, kita dah dapat nilai Q. Saya bubuh note kat sini. 73.25 darjah. Bermakna kita bolehlah cari nilai sudut R. R apa pula?
R sudah tentulah. Oh, ini sudut Q eh. Sudut Q. Sudut R adalah sama dengan 180 darjah tolak 50 darjah tolak 73.25 darjah. Okey. Itu nilai R. Kita saya carikan nilai ini kemudian. Saya nak susun. Saya nak susun kita, saya nak ambil persamaan ini sekarang ya. Ini dan ini. So bermakna X ialah, X yang kita nak cari ialah 80 sin R per sin 50. Okey, kita akan dapat. Okey, right. Okey, saya nak cuba macam mana. Kalau saya buat apa, tak bundarkan, dia akan jadi complicated dalam video ni pun. Tak apa, kita carilah nilai sudut R tu. Kita bundarkanlah, tak apalah. Macam mana? 150 tolak 50, 180 bukan 150, sorry. 180 tolak 50 tolak 73.25. Okey, jadi 56.75. Lima darjah. Okey, jadi nilai X ialah 80 sin 56.75 per sin 50 darjah. Okey, saya boleh buat macam ni terus tak? Sin terus kat situ. Ya, boleh. Darab 80 bagi sin 50. Jadi dapatlah jarak dia 87.34 meter. Boleh ikut tak? Boleh. Boleh kan? Okey. Ada dua perkara saya nak check kat sini tau. Satu, kita bila kita selesaikan masalah ni, bila saya selesaikan masalah ni tadi, saya anggap sudut Q ni sebagai sudut tirus. Saya anggap sudut Q ni sebagai sudut tirus. Tetapi ada kemungkinan dia sudut cakar tau. Sebab dia ambiguous. Kalau dia ambiguous, dia lain cerita pula. Sekejap ya. Ini mungkin mengelirukan sikit. Kita tengok nilai sin Q tadi tu. Sin Q. Ini berapa nilai dia? Ini yang kita kadang-kadang perlu hati-hati ni dalam peperiksaan ni. Ambiguity tu. Sin Q tadi berapa? 100 darab sin 50. Okey. Bagi 80. Okey. 0.9576. 0.9576. 0. Berapa tadi? Ya Allah, lupa cepat tu. 0.9576. 9576. 9576 kan. Okey. Alright. Ini sudut Q yang kita dapat tadi. Kalau saya ambil sin 75.25, kita terdapatlah value yang lebih kurang kita dapat tadilah. Tapi sebab dia dah dibundarkan, jadi dia tak dapat exact lah. 0.9670. Alamak, jauhnya beza dia ya. Jauh sangat beza. Oh, silap, bukan 75, 73. Sorry ya. Sin 73.25. Okey, 0.9576. Okeylah, bolehlah dah, boleh dapatlah eh. Tetapi ingat tak dulu minggu lepas saya bagi tahu kalau kita ada sin theta, dia sama juga dengan nilai sin 180 darjah tolak theta. Ini kita akan belajar dalam fungsi trigonometri nanti. Kita tak, ini form 5 ni topik. Tapi inilah apa masalah dia. Bagi saya tulis betul-betul kat sini, nampak tak elok. 180 darjah
tolak theta. Bermakna kalaulah saya ambil 180 80 tolak sudut ni tadi 73.25 73.25 kita dapat 106. Okey, kalau saya bubuh sin untuk 106.75 dapat apa? Tengok jawapan ni sama dah. Sama kan? Sama dengan nilai ni tadi. Jadi sudut untuk Q kemungkinan ada 2. 1.0. Kemungkinan ada 2 iaitu 73.25 ataupun 180 tolak 73.25. Ada 2 kemungkinan. 106.75. Ambiguity. Ha, ada ambiguity. 106.75 darjah. Ambiguity. Ha. Guna 106 jadi Q. Ha, kalau kita ambil Q ni sebagai 106, sudut cakar, then R ada 2 jawapan. Ha, iaitu 56.75 ataupun saya berbual dalam kurungan 180 darjah tolak 50 darjah tolak 106.75 darjah, iaitu berapa? 53.25. Ha, 50 tolak 106.75. 23.25. 23.25 darjah. Ha, itu masalah dia. So sekarang ni, ini jawapan yang pertama tadi. Jawapan yang kedua pula, atau saya tulis atau, atau X adalah bersamaan dengan 80 sin 23.25 darjah per sin 50 darjah. Ha, kita tengok berapa jawapan dia. Sin, okey, darab 80 bagi sin 50. Jadi 41.22 meter. Ha, jadi ada dua jawapan. X ialah 41.22 meter atau 87.34 meter. Cuba tengok jawapan belakang Ustaz, apa jawapan dia bagi? Jawapan belakang dalam buku tu. Apa jawapan dia bagi? Dia bagi satu nilai ke dia bagi dua nilai? Ataupun dia kata 41.224. 41.224 eh. Yang dia bagi jawapan yang ni eh. Yang ni dia tak bagi tahu. Tak. Tak tulis. Ha, begitulah. Jadi begitulah masalahnya. Ha. Ada kemungkinan kan bila kita dapat soalan macam ni kita kena take care of ambiguity. Kita kena tengok sama ada ambiguity ke tak. Bila ada ambiguity, kita kena tulis dua jawapan sekali. Saya pun heran kenapa dalam buku tu dia tulis satu jawapan saja. Sebab tu dia tulis dua jawapan. Ataupun ada maklumat lain tak yang kita tak tangkap? Cuba baca soalan sekejap eh. Satu meter 87. Nampak macam tak ada maklumat lebih untuk mengatakan jawapan yang ni satu saja. Satu saja benda yang kemungkinan dia tunjuk gambar rajah ni nampak macam sudut cakar. Sudut Q tu nampak macam sudut cakar. Ha, tapi kita kena tahu bahawa ini adalah lukisan tiga dimensi. Ya? Kita tengok dari tepi. Kalau tengok dari atas, kemungkinan di sudut cakar, kemungkinan di sudut tirus. Kita tak tahu. Jadi untuk to play safe kan, kita
kita cuba handle ambiguity tu sekali. Kita cuba buat dua jawapan. Okey. Kalaulah kita anggap di sudut tirus tadi, kalaulah kita anggap sudut tirus tadi tau, kita akan dapat jawapan ini berbeza dengan jawapan belakang 41.22. Okey. Okey. Alright. So take care. Hati-hati dengan ambiguity. Ada soalan tak? Faham ya? Alright, good. Okay, what's next? Latihan dah buat. Okay, kita boleh masuk petua kosinus. Okay, this is the second part of the penyelesaian segitiga. Petua kosinus. Mana nak letak? Insert. Text box. Petua kosinus. Cosine rule sebab cosine formula. Tak apalah, petua kosinus pun tak mengapa. Okey, kita dah tahu sine rule, kita dah tahu petua sinus, kita nak tengok petua kosinus. Okey. Petua kosinus mana dia? Kita saya nak bubuh segitiga. Feel, no feel. Mana dia no feel, no feel kat sini. A, B, C. Triangle yang sama. A, B, C. Ini adalah panjang A. Ini adalah panjang B. Ini adalah panjang C. Okay. Kalau petua sinus, kita ada A per sin A adalah sama dengan B per sin B sama dengan C per sin C. Okey, petua kosinus pula ialah, saya tulis dulu kan, saya tulis dulu, nanti kita akan cuba olahkan formula ni. Itu A kuasa 2 bersama dengan B kuasa 2 tambah C kuasa 2 tolak 2BC cosine A. Cosine A. Okey, ini petua kosinus. Saya dah groupkan sekali. Nanti bila kita buat latihan SPM ni, kita akan guna kedua-duanya sekali. Okey. Ada masanya kita boleh guna petua sinus. Ha? Dan ada kalanya kita kita perlu guna petua kosinus. Kita kena guna kosinus, tak boleh guna sinus. Kadang-kadang kita guna sinus, tak boleh guna kosinus. Kita boleh guna salah satu daripadanya atau mungkin kedua-duanya sekali. Depending on, bergantung kepada informasi apa yang diberi. Selalunya untuk petua kosinus ni kita ada macam mana, saya bagi satu situasi kan. Katakanlah ada satu segitiga ni, kita dia langsung tak bagi nilai sudut, dia hanya bagi tahu nilai panjang saja. Katakan ini 2 meter, ini 3 meter, ini 4 meter. Bila dia bagi informasi sebegini, kita boleh cari ke semua sudut-sudut dalam segitiga ni. Sudah tentulah dalam situasi yang sebegini, kita langsung tak boleh guna petua sinus. Petua sinus langsung tak boleh guna. Sebab dalam petua sinus, kita kena ada informasi sudut. At least pun satu sudut mesti ada. Tetapi dalam permasalahan ini, sudut satu pun tak ada. Satu pun tak ada bagi sudut. Dia bagi tahu, dia bagi tahu tiga panjang sisi saja. Jadi bila situasi macam ni, kita tak boleh guna petua sinus. Kita kena guna petua kosinus untuk mencari satu sudut. Okay? Okay, kita boleh try. Kita boleh try ya. Katakanlah saya suruh cari nilai sudut theta. Theta berapa?
Okey, kita tengok dulu petua kosinus ni kita apa. A cos 2 sama dengan B cos 2 tambah C cos 2. Tolak 2BC cos A. Tengok eh. Bila A, ada A kat sini, dia ada A huruf besar kat sini. Bertentangan. Bermakna, untuk formula, untuk kita menyelesaikan masalah segitiga ni, kita perlu letakkan A adalah nilainya 3. A adalah 3. Sebab ini theta adalah cos A. Jadi kita boleh tulis-tulis formula dia jadi 3 cos 2 bersama dengan B cos 2 tambah C cos 2 tolak 2BC cosine theta. Kita nak cari theta sekarang ni. Nilai B dan C apa? Nilai B dan C can be any one of these. Okay. Dan dan tengok B cos 2, C cos 2 dia ada B dan C kat sini juga. Dua-dua kat situ. Alright, now. Padam siap-siap. Jadi kita letakkan nilai B tu siap-siap. B dengan C. Iaitu 2 dan 4. Sini pun 2 dan 4. Jadi 2 darab 2 pula. Dia lah 2 darab 2 darab 4. Saya bubuh nilai titik eh. Titik sini sebagai darab lah eh. Bagi darab. Okey. Jadi kita boleh cari dah nilai theta tu. Jadi 9 adalah bersama dengan 4 tambah 16 tolak 16 kan. 2 darab 2 4, 4 darab 4 jadi 16 cosine theta. Jadi apa? 9 bersama dengan 20 tolak 16 cosine theta. Jadi saya kalau saya bawa ini semua ke kiri dan 9 bawa ke sana. Jadi apa? 16 cosine theta. Cosine theta adalah sama 20 tolak 9 iaitu 11. Bermaksud cosine theta adalah 11/16. Jadi theta ialah arccos cosine 11/16. 46.57. Oh, dah dapat dah eh. 46.57. 46.57. 57 darjah. Macam itulah kita nak cari nilai theta. Katakanlah kita nak guna apa petua sinus, boleh tak? Boleh kita guna petua sinus? Kalau nak cari theta eh. Kalau nak cari theta boleh guna petua sinus? Tak. Tak boleh. Dia satu sudut. Sebab ada satu sudut ya. Kita tengok ah. Sin theta bersamaan dengan 3 sin theta per 3 adalah bersamaan dengan per 2 per 4. Ini sin apa katakanlah? Katakanlah katakanlah panggil saya panggil ini sebagai A lah. Dan ini sebagai B. 2 sin A dan 4 bukan 2 sin A pula dah. Sin A lah. Sin A dan sin B. Kita tak boleh langsung cari nilai theta sebab kita tak tahu nilai A, kita tak tahu B pun kita tak tahu. Jadi sebab itulah kita perlukan petua kosinus. Kalau dia bagi sudut sahaja tak bagi panjang, dia kena guna sin juga. Kalau bagi semua sudut saja. Sama juga eh. Kalau dia bagi semua sudut saja kan. Apa petua sinus tak boleh guna, petua kosinus pun tak boleh guna. Dua-dua tak boleh guna. Langsung tak boleh guna. Tahu dah kenapa? Tak good question tu. Good question sekejap kan. Saya tengok boleh tak saya explain kenapa dua-dua pun tak boleh guna. mana ya? Insert. Saya ambil satu triangle. Alright. Macam inilah. Kata kalau dia bagi sudut dia semuanya.
80 darjah lah katakan, ini katakanlah 50 darjah, jadi ini jadi, oh 50 juga eh, katakanlah 60 darjah, ini jadi 70 darjah. Alright. Okay. Kalau dia bagi sudut saja, there is impossible untuk mencari nilai sisi dia. Sebab apa? Sebab kalau kita tengok pada triangle ni kan, saya letak ke tepi ni. Triangle ni, kita boleh totally ubah size dia. Dan sudut dia tetap sama juga. Nampak tak? 60, nampak? Kalau saya resizekan, saya ubahkan size segitiga ni, sudut dia tetap sama juga, 50, 70, 60. So, nilai untuk sisi ni boleh berubah-ubah. Tak fix. Tidak tetap. Nampak tak saya tu? Ha. Jadi kalau kita dia bagi nilai sudut saja, impossible untuk kita cari nilai sisi dia, panjang sisi kepada satu segitiga. Tetapi kalau dia bagi panjang sisi untuk ketiga-tiga sisi triangle, kita boleh cari sudut. Kita boleh cari sudut ke semua sudut dalam segitiga tu. Okey, boleh faham? Cuba. Okey, good. Alright. Part yang seterusnya, kita nak membuktikan. Yang ini penting. Pembuktian ataupun kita nak dalam buku ni tulis mentahkikkan petua kosinus. Kataan ni saya tak pernah guna ni. Mentahkikkan ataupun saya selalu guna perkataan derive. Mentahkikkan petua kosinus. Oi, alright. Mana dia? Mentahkikkan petua kosinus. Okey, ataupun dalam bahasa Inggeris yang biasa saya guna ialah perkataan derive. Derive. Macam mana nak derive petua kosinus ni? Alright. Hari itu kita dah buat dah petua sinus. Macam mana kita nak derive formula dia? Derive formula ni dia tak masuk exam tau. Dia tak masuk exam. Kalau tak tahu buat pun tidak mengapa. Tetapi saya selalu tekankan derive ni dalam saya punya lesson. Sebab apa? Sebab kita bukan setakat nak mendapatkan nilai sudut atau nilai panjang segitiga. Tapi kita nak juga faham kenapa petua sinus dan petua kosinus itu betul. Pada saya benda ni sangat penting. Sangat-sangat penting pada saya lah. Okay. Hanya dia tidak penting untuk exam. Boleh ikut tak? Dia tak penting untuk exam tapi penting untuk kita faham. Okay. Jadi kalau tanya saya, saya memang recommend untuk faham kenapa, untuk cara untuk derive formula ni. Okay. Katakanlah kita ada segitiga sini. Macam mana? Kalau ini A, B dan C. Sudut A, B dan C. Alhamdulillah. Pastikan bila sudut C dia punya opposite dia pun nilai dia C. Kalau sudut B, dia punya sisi opposite dia B. Dan sudut A, dia punya sisi opposite dia mesti A juga. Alright. Dan saya buat satu garisan kat sini. Garisan ni garisan menegak 90 darjah. Alright. Dan saya namakan dah bukan namakan. Saya bagi katakan panjang ini ialah x lah. Okey. Bermakna kalau panjang itu x, tertentulah panjang ini ialah apa? Ialah c tolak x. Kan? Betul kan? C tolak x.
sebab keseluruhan panjang AB adalah C. Jadi kalau sini X, tentulah saya panggil ni D lah, D huruf besar kat sini. Dah nampak berkecamuk lah pula sekejap. Saya panggil ini D. Okay, by the way, C ni adalah huruf kecil C, huruf kecil C. Okay, C. Panjang dia X. So far boleh ikut? Boleh ikut tak? Boleh ikut. Alright. Okay, sekarang ni kita tengok segitiga BCD. BCD. Kita guna teorem Pythagoras yang kita dah biasa sangat. Yang dah biasa sangat. Oh, kita saya panggil juga ini panjang ni sebagai H. Jadi A kuasa 2 adalah bersama dengan H kuasa 2 tambah X kuasa 2. Boleh dapat tak tu? Ini teorem Pythagoras ni sekarang ni. H kuasa 2 A kuasa 2 sama. Pythagoras macam ni je Pythagoras. Pythagoras. Betul tak? A kuasa 2 sama H kuasa 2 tambah X kuasa 2. Betul juga. Okay, boleh nampak. Boleh nampak Okay. A kuasa 2 sama dengan H kuasa 2 tambah X kuasa 2. Alright. Sebab apa kita boleh guna teorem Pythagoras? Sebab dia bersudut tepat. Guna teorem Pythagoras. Dan kita namakan ini sebagai equation 1. Persamaan 1. Sekarang kita tengok segitiga yang kedua. Segitiga yang kedua tu ialah ACD. ACD pula kita guna teorem Pythagoras juga, iaitu B kuasa 2 bersama dengan H kuasa 2 H kuasa 2 tambah C tolak X kuasa 2. Ni boleh, boleh ikut tak? Oh, C tolak X. Okay, fine. Boleh ikut Okay, good. Alright. Yang kita nak sekarang ni ialah panjang yang kita ada maklumat ialah panjang A, B dan C. A, B dan C ialah maklumat asal A, B dan C. Maklumat baru yang saya tambah ialah H dan X. Okey, kita ada H kat sini, ada X kat sini. H kat sini, ada X kat sini. Kita tak mau tu. Jadi, daripada persamaan kedua ni, saya nak susunkan dia. Jadi apa? Saya nak susunkan H kuasa 2 adalah bersama dengan B kuasa 2 tolak C tolak X kuasa 2. Ini boleh ikut? B kuasa 2 tu. Okay, boleh. Apa saya buat, saya hanya bawa ini ke kiri je lah. Alright. So, ini saya namakan sebagai persamaan kedua. Okay, saya masukkan persamaan kedua tu ke dalam persamaan satu. Saya nak gantikan nilai H kuasa 2 ni tu yang panjang ni untuk ganti H kuasa 2 kat situ. Boleh faham? Okay, saya nak masukkan nilai H kuasa 2. Saya nak gantikan H kuasa 2 tu dengan nilai H kuasa 2 dari sini. Okay. Bermakna ini complicated sikit Selalu derive-derive ni orang tak suka sangat. Tapi saya ajar ni supaya pelajar saya faham. Jadi A kuasa 2 adalah sama dengan H kuasa 2 apa dia? Iaitu B kuasa 2 tolak C tolak X kuasa 2 tambah X kuasa 2. Betul tak? Saya dah gantikan H kuasa 2 ni dengan ini panjang ni. Boleh? Pastikan boleh ikut
Kalau tak boleh ikut, bagi tahu saya. Okay, now kita kembangkan ini. Kita kembangkan tu. Dia jadi apa? B kuasa 2 tolak. Okay, yang ni ialah C kuasa 2. Ingat lagi tak buat binomial expansion? Tolak 2CX tambah X kuasa 2. Okay, cuba tengok ni. Betul tak ni? Ingat tak binomial expansion dalam bahasa Melayu apa? Tak ingat dah. Ya, saya tahu tapi kalau yang tolak dia jadi pedih sikit. Binomial expansion. Dia basically macam ni lah. A tambah B kuasa 2 adalah sama dengan A kuasa 2 tambah 2AB tambah C kuasa 2 kan? Tapi disebabkan yang tengah ni positif. Tapi kalau negatif dia jadi macam ni. A tolak B kuasa 2 adalah sama dengan A kuasa 2 tolak 2AB tambah B kuasa 2. Faham kan? Ha, ni binomial expansion. Ini side note. Ini kita belajar masa PT3 kot. Maksudnya. Tak silap saya lah. Form 3, form 1, form 2 macam tu lah. Okay. Alright now. Allah Allah. Kenapa sebab tadi? Okay. Sekarang saya nak buka kurungan tu. Saya nak buka kurungan ni. Maknanya semua di luar ni adalah negatif. Bermakna semuanya akan bertukar. Dia akan bertukar eh. A kuasa 2 sama dengan B kuasa 2. Jadi tolak C kuasa 2. Tolak C kuasa 2. Tolak eh. Tolak C kuasa 2. Tolak C kuasa 2. C tolak X. C tolak X. C tolak X. C kuasa 2. C kuasa 2. Sekejap. Ada masalah sikit ni. Kenapa tolak eh? H. Ini betul. Saya nak check balik eh. B kuasa 2. H kuasa 2. C kuasa 2. C tolak X. Betul lah. C tolak X. C tolak X. Kedua. Ini betul. Ini betul. C kuasa B tolak. Nampak macam betul ke semuanya? H kuasa 2. Oh, nampak pelik sikit lah. Sekejap eh. Kenapa nampak pelik? Nampak pelik. Nampak pelik. Tak apa, saya teruskan dulu. Saya tengok kenapa dia jadi negatif ni. Keliru pula saya. Betul lah ni. C kuasa 2. Sekejap eh. Ada something tak betul saya buat ni rasanya. Sekejap eh. Tolak X kuasa 2 tambah X kuasa 2. Ada something yang tak betul saya buat ni. Mesti ada something yang tak betul ni. Mesti ada yang tak betul. Mesti ada yang tak betul. Mesti ada yang tak betul. Kat mana tak betulnya? Ada nampak saya punya silap tak? Mesti ada silap mana sambungan ni. Kenapa jadi macam ni?
Keliru dah saya. Sekejap eh, saya padam ni sekejap. Kenapa jadi silap macam ni? Keliru dah. Saya tak mau membazir waktu. Mesti ada silap sama yang ni. Saya nak buat cara lain. Okey, saya berbalik kepada dua persamaan ni. Saya ambil persamaan satu. Dari persamaan satu, H kuasa 2 adalah persamaan dengan A kuasa 2 tolak X kuasa 2. Ini boleh ikut tak? Boleh. Ini boleh ikut eh. Okey. Jadi, kita gantikan. Saya masukkan H kuasa 2 ni. Kita masukkan kat situ. Okay, hopefully everything goes fine. Hopefully eh. Okay, jadi B kuasa 2 adalah bersama dengan A kuasa 2 tolak X kuasa 2 tambah C tolak X kuasa 2. Ini boleh faham? Boleh faham lagi okay? Okay, saya hanya gantikan H kuasa 2 ni dengan nilai ini sekarang ni. Alright. Okey, saya buat balik binomial expansion saya sini tadi. Jadi B kuasa 2 adalah sama A kuasa 2 tolak X kuasa 2 tambah okey binomial expansion jadi C kuasa 2 tolak 2CX tambah X kuasa 2. Alright. Okey, betul. So di sini kita ada tambah X kuasa 2. Di sini ada tolak X kuasa 2. Jadi apa? Dia jadi, sebab sini pula negatif, positif. Bermakna ini dua ni cancel each other. Jadi kosong. So yang tinggal ialah B kuasa 2 sama dengan A kuasa 2 tambah C kuasa 2 tolak 2CX. Okay, ni boleh ikut? Boleh? Boleh eh. Okey, sebab kita dah buang ni. Ini minus x kuasa 2, ini tambah x kuasa 2 jadi kosong. Okey. Okey. At this point kita ada B, ada B, C, A, B dan C. Iaitu maklumat asal A, B dan C. Tetapi kita ada maklumat baru yang saya perkenalkan iaitu x. Kita tak mau x ni. Alright. Tapi kita boleh gantikan X tu dengan apa? X, kalau kita guna tengok pada segitiga ini. Segitiga ini. Alright. Cosine. Saya tengok sekejap eh. So, kita tengok segitiga tu. Kita tahu bahawa tetapi cosine B ialah X per A. Betul tak? Daripada segitiga ni. Ha? So, cosine adalah adjacent bagi dengan hypotenuse. Okay. Cosine B adalah adjacent dibagi dengan hypotenuse. Iaitu cosine B ialah X per A. Boleh ikut eh? Bermakna X ialah A cosine B. Jadi di sini kita gantikan nilai X tu ke dalam sini. So dapatlah kita pertua kosinus. B kuasa 2 adalah sama dengan A kuasa 2 tambah C kuasa 2 tolak 2C. Nilai X apa sekarang ni? Iaitu A cosine B. Ataupun kita susunkan bagi cantik. Jadi B kuasa 2 sama dengan A kuasa 2 tambah C kuasa 2 tolak 2AC cosine B. Jadi ini adalah pertua kosinus. Boleh ikut tak? Alright. Dia hanya sedikit berbeza dengan daripada pertua yang asal tadi. Begini nampaknya. Saya ambil balik. Saya ambil balik. Sebab pertua kosinus ni sebenarnya ada 3 set.
Maksudnya sama saja. Maksudnya sama saja. Oh, mana nak letak ni? Tak ada ruang dah. Ini yang saya tulis tadi. Ini yang kita dapat baru sekejap tadi. Alright. Saya nak bagi tahu satu-satu sebenarnya sama saja, formula itu sebenarnya sama saja. Wah. Macam mana ya? Betul, konsistensi ni ada 3 set sebenarnya, iaitu A kuasa 2 bersama dengan B kuasa 2 tambah C kuasa 2 tolak 2BC cos A. Dia boleh jadi, B kuasa 2 bersama dengan A kuasa 2 tambah C kuasa 2 tolak 2AC cos B. Ataupun C kuasa 2 bersama dengan A kuasa 2 tambah B kuasa 2 tolak 2AB cos C. Ini adalah 3 petua kosinus. Okey, ini cara kita proofkan tadi, tapi kita letak B kuasa 2 di depan. Yang asalnya saya tulis tadi ialah A kuasa 2 di depan. Sebenarnya kita boleh ganti saja nilai A dengan B dengan C, okey? Sebab maksud dia sama saja. Boleh faham tak kenapa maksud dia sama saja? Ini petua kosinus. Jadi kalau B kecil kan, B besar belakang. Haa, betul. B kecil sini, mesti B besar kat situ. Kalau A kecil sini, A besar kat situ. Kalau C kecil sini, C besar kat situ. Yang selain daripada A, kita letak B, C, B, C. Dan persamaan yang kedua ni pula, A, C, A, C. Dalam persamaan yang ketiga ni pula, A, B, A, B. Boleh ikut? Boleh. Alright. Ni petua kosinus. Dan jangan lupa petua sinus tadi, iaitu A per sin A bersama dengan B per sin B bersama dengan C per sin C. Dua-dua ni kita akan gunakan, tapi buat masa ni kita fokus kosinus pula. Kita dah pun gunakan satu dalam contoh. Alhamdulillah, yang contoh ini kita dah pun guna untuk contoh ni tadi. Kita akan tengok satu atau dua contoh lagi ya. Mana dia contoh dia? Saya tengok buku teks. Contoh satu. Contoh tujuh. Contoh tujuh. Okay, dalam segitiga ABC. ABC ni tak kira lah, kita lukislah satu satu segitiga ABC. Alright. Bentuk segitiga tu tak kisah, kita pulang pada kita mana feel. Alright. A. A B C A C ialah 21 cm, B C ialah 15 cm, 21 cm, 15 cm, dan betul kan?
AC 21, BC 15 cm dan C ialah 3.5. Dia suruh cari nilai panjang AB. Okey. Katakanlah kita guna yang pertama, line pertama. Sebenarnya kita boleh guna mana-mana pun tak apa sebenarnya. Yang pertama itu bermakna ini adalah A lah. Okey. Oh, ini C, sorry. Tak boleh guna macam ni. Tak boleh guna. Mana kita guna line yang ketiga. Okey. Mana ini adalah C. C huruf kecil. Jadi C kos 2 adalah A kos 2. A kos 2 ialah A ialah apa? A ialah 15. B ialah 21. C yang kita nak cari. Sudut C ialah 35 darjah. Jadi kita guna line ketiga iaitu C kos 2 ataupun AB lah. Kita tulis AB sebab soalan ni kata AB eh. Jadi AB kos 2 adalah sama dengan B kos 2. B kos 2 adalah 21 kos 2 tambah A kos 15 sorry. A kos 2 iaitu 15 kos 2 tambah B kos 2 iaitu 21 kos 2. Tolak 2 darab dengan 15 darab dengan 21 kosin 35 darjah. Jadi kita guna kalkulator lah semua ni. Alright. 15 kos 2. Tambah 21 kos 2. Saya buat terus lah. Iaitu 666. Oh, cantik nombor dia. 666. Tolak 2 darab 15 darab 21. 2 darab 15 darab 21. 630. 630. 630. Kosain 35 darjah. Alright. Kita boleh cari terus. 666 tolak 630 darab kosin 35. Okey, nilainya 149.93. 149.93 kan? Okey, itu adalah nilai AB kuasa 2. Jadi AB ialah punca kos 2 bagi 149.93. Okey, saya tak mau bundarkan. Biarkan macam tu, saya terus cari nilai punca kos 2 iaitu 12.24. 12.245. Iaitu 12.245 cm. Macam tu cara gunanya. Okey. Okey. Boleh ikut eh. Oh, sudah pukul 5 dah pun. Okey. Boleh boleh ikut tu? Ada soalan tak? Boleh, tapi rasa sekejap. Ada apa? Rasa sekejap. Yes. Ada masalah? Dia awal-awal macam ni tapi kalau ada soalan tanya sekarang. Boleh eh? Dia mula-mula memang kadang-kadang mengelirukan sebab dia punya macam formula petua sin ni dia simple sikit tau. Petua sin ni simple je nampak. Tapi bila petua cosinus ni, petua cosine ni dia nampak berserabut sikit. Dia nampak berserabut sikit eh? Ada tiga-tiga ni. Awal-awalnya mungkin agak susah lah. Tapi bila kita dah buat latihan nanti, mungkin kita akan nampak pattern ataupun kita nampak semua jadi lebih mudah. Hanya ingat ni lah, bila C kat sini, sudut dia mesti C.
Dan yang selebih dia A dan B. A dan B. Okey. Kalau kita guna A kat sini, A mesti sudut A besar kat situ. Dan selain daripada A, iaitu B, C. B, C. Dan dipisahkan dengan 2, dia darat dengan minus. Minus 2. Darat dengan minus 2. Okay. Tetapi semua formula ni akan ada di dalam kertas soalan. Okay. Tak perlu nak hafal. Formula ni? Sepatutnya ada dalam kertas soalan lah formula ni. Kan dalam kertas soalan dia kan ada senarai formula kan? Kat situ should be. Sepatutnya ada lah patu sinus dengan patu kosinus kat situ. So, do not worry lah. Hanya kena faham lah penggunaan patu sinus dan patu kosinus. Okay, ada apa soalan lain lagi? Alright. Jadi kita sambung contoh yang lain tu ke hari Jumaat lah. Boleh? Alright. Apa dia? Sorry? Kelas yang kelas hari Jumaat? Yang hari Jumaat lepas tu. Ah, yang Jumaat lepas tu kan. Jumaat lepas tu kita miss kan. Kita tengok sekejap kan. Sebab kita kena cover 8 session setiap bulan. Ah, cuba tengok. Nampak tak kalender dekat komputer saya? Nampak. Hari ni 5. Okay. Nanti kita buat 8 bulan. 12, 15, 19, 22, 26, 29. So, kita still ada cukup 8 sesi untuk bulan bulan Januari ni. So, kita tak perlu ganti lah. Sebab, maybe 20 hari dah balik sekolah. 28? 20 hari bulan. Oh, 20 hari bulan balik sekolah ya? Ya. Oh. So, macam mana nak continue tuition ke? Ataupun kita cuba habiskan topik ni dulu? Nanti saya confirm balik. Ha, jadi confirm balik lah dengan saya. Okay? Hmm. Kalau kalau nak sambung tuition, kita boleh adjust masa. Mungkin waktu malam ke apa kan? Okay? Jadi buat masa ni kita jumpa dulu hari Jumaat. Nanti buat buat apa tu keputusan lah macam mana nak buat bila dah sekolah nanti. Alright eh? Okay, terima kasih. Assalamualaikum. See you. Terima kasih.